Baca apa? Niat lagi elok-elok nak semayang, takbir. Allahu Akbar. Dan Nawawi sebut dalam Al-Azkar, dalam bab takbiratul ihram, mula-mula bab semayang dia sebut, dia kata takbir semayang tidak ada harakat, hanya Allahu Akbar. Habis. Tak payah duk Allah. Tak jadi. Talbis. Waswisu. Kata syarah kepada kita Fathul Mu'in, imma jahlu bisunnah wa imma da'ful aqli. Orang ini kerana jahil dengan sunnah dan lemah akalan dia. Au iqtida an-nas. Ataupun dia tiru orang semayang. Ha, dia duduk takbir kelupak macam ni. Pasal apa? Dia nak kasat, dia nak ta'arud, dia nak ta'yin. Kasat apa dia? Sahaja aku. Sahaja aku semayang, kasat. Ta'arud sebut fardu. Ta'yin, nama semayang. Jadi tiga tu kena ada. Kasat, ta'arud, ta'yin. Sahaja aku semayang, bulatkan. Sebut fardu dan sebut nama semayang. Isyak sebut isyak. Jadi tiga ni, sahaja aku semayang, fardu, nama semayang, tiga ni kena ada dalam hati kita masa mulut kata Allahu Akbar. Dia mesti duduk dalam kandungan tu. Bila mulut kata Allah, hati kena cepat-cepat. Kalau dah bar, tiba-tiba tak sebut, batal niat tu. Pasal kata dia, al-qasdu muqtarinan bil-fi'lih. Kasat tu dia kena serentak dengan perbuatan. Jadi tangan, mulut semua ready siap-siap. Allah, hati kena lalu. Saja aku sembahyang fardu isyak kerana Allah. Baru boleh bar. Berapa lama kita takbir? Maka ulama duk kata kat kita, takbiratul ihram tu Allah tu boleh sampai 7 alif 14 harakat. Pasal apa? Sampai 14 harakat ni nak pemasuk ni. Sedangkan dalam Al-Azkar, Nawawi kata apa? Talafuz semayang ni, kita melafazkan Allahu Akbar ni, Allahu Akbar. Tak ada harakat apa. Tak ada panjang, tak ada pendek. Allahu Akbar. Tapi kalau sependek itu, kasak tak arun tak yin nak berhutang lah. Memang tak bubuh, berhuluk semayang. Sebab semayang, pasal semayang, tujuan semayang, semua duduk luar semayang. Semayang aja dalam semayang. Pasal apa hang semayang? Kerana Allah. Okey, apa betul yang benda tu? Hang nak semayang apa? Semayang isyak. Ingat elok-elok. Duduk, semua tu dah cantik dalam kepala. Tanda kata kita ni orang waras, bukan orang gila. Mamai duduk lepas semayang, duduk tanya, aku nak korban lembu kah? Alamak. Ada. Lain tak clear. Tak betul eh? Dia tak tahu dia buat apa. Dia ambil ayat semayang semua cantik elok, main duduk sah, duduk pula sah depan. Imam dok ada depan. Dia tanya pula diri dia, aku imam ke aku makmum? Tak cukup tidur. Memang tak cukup tidur. Tanda kata kita ni waras. Apa dia? Kita tahu kita nak semayang apa. Kita tahu position kita apa. Kita tahu nama semayang. Semua tu cantik duduk dalam kepala kita. Imam pun Allahu Akbar, kita pun Allahu Akbar, cantik semayang. Tak pasal apa kasar tak arun tak yin tak buat, Nabi tak buat. Hang tahu kan Nabi tak buat? Dia tanya macam tu mai kat kita. Hang jangan duk cakap macam tu. Hang tahu Nabi tak buat? Tahu Nabi tak buat. Mana hang tahu? Pasal tak ada hadis kata. Awak hang baca semua hadis ke? Taklah semua. Habis macam tu senang. Lah ni saya baca hadis tak semua. You yang baca hadis semua tu, buat main hadis yang kata Nabi buat apalah jingga ni semua, buat main saya nak tengok. Hadis riwayat siapa, sahabat mana, martabat dia apa. Yang kata bila Nabi nak takbir tu, Nabi duk qasat ta'arud ta'yin.